mamam tu guys. Masuk je, masuk je, masuk je. Lepas ni. Mati dia ni, mati dia ni. Memang awak lah orangnya. BO3 ni guys eh. Jumpa enemy sama cok. Bang. Kita jumpa enemy sama eh. 70 pakai loyi. Blah blah blah. Kau jangan record dan depan muka dia. Mantap lah guys, terima kasih. Kita kasih naik lagi, kasih 10k guys. Semua ulti team kita function doh, gentle. Matilah kat long kita ni. Tolong ngelag. Dapat. Dapat dapat dapat. Tak bila. Ha, kena. Kena. Linknya, linknya, linknya. Dapat lagi team. Linknya. Ya Allah, pedihnya. Mana datang dia punya thumb spider ni? Waduh, sakit sekali. Nak pertahankan maruah je 7E ni. Okey, okay, dia baru start, dia baru start. Clear mid loot, clear mid loot. Tu dapat, tu dapat, tu dapat, tu dapat, tu mati tu. Eh, dia, dia selamatkan diri dia lah. Asal ulti dia tak jadi lah. Dapat turtle. Tak, aku tak faham asal ulti dia tak jadi lah. Ulti siapa? Tadi dia curi ulti ni si Kido. Ush. Lepas tu tiba-tiba mamam tu guys. Masuk je, masuk je, masuk je. Lepas ni. Mati dia ni, mati dia ni. Kita nge-troll enemy eh, geng. Mesti dia ingat kita datang dari belah sana. Mati tu, mati tu. Meledak gila. Jaga mid eh Kido. Duh, dia punya tu. Ha, ha. Ha, dia tak ada energy dah. Tahu. Baru kau tahu. Standby, lawan, lawan, lawan. Kita lawan, lawan, lawan. Kita lawan. Aduh sakit. Tolong. Santai, santai, santai. Let's go. Surprise, motherfucker. Ya Allah, dia lari. Lajulah cloudnya. Back, back. Ubar, ubar. Eh, tolong, tolong, tolong member tu, tolong member tu. Link masuk, link masuk. Tak tahu apa jadi. Pula keadaan dah semakin kelam kabut tu. Menang, menang, menang. Ah, tu tu. High loss ni, high loss ni. Lari dulu, ya Allah. Masih dua cloud dia. Lari. Mantap lah. Astaga. Cloudnya penipu. Damage cloud tu tak relax. Wah. Masih dua cloud tu. Ya Allah, aduh, dia ada hati lagi dia punya. Dia punya cloud je. Dia tak ada hati. Nice, dah lah ada lot. Nice, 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 nice. Bilang, bilang, bilang Valentina dia kurang dah ada orang punya lot eh, okay, okay. Kuatan katnya. Nanti ada lot. Kau tutup lah lampu. Laju, laju, laju. Tak ada lampu, lampu dah tutup. Link kat top eh, bulan ni. Dia security wall dia. Dia tiba dia link dah tutup. Boleh runo. Go go go. Go go, aku tak pergi balik tu. Sakit doh kelab ni. Sebaik sempat. Dia tak ada ulti dah. Tak ada ulti dah tu. Tolong. Taklah. Mantap lah. Okay, kita menang. Baik guys eh. It's what a friend does. Hai, saya follow abang. Thank you Atan Sahi. Link pedih bang. Betul. Saya sempat. Push, kasih end. Teruskan. Masuklah, masuk. Teruskan kita end game ni guys. Nampak tak?
Diorang terpinga-pinga nak balik base. Tak boleh balik guys. Nak balik tak boleh. Kita dik, kalau kita ada maruah dik, kita tak balik. Dan kalah kita dik. Yes, 2-0 guys. Kita orang menang guys match untuk MPL kali ini guys.